Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, info bantuan kerajaan, cara mohon bantuan JKM 2022. Menerusi bajet dan belanjawan 2022, kerajaan telah memperuntukkan RM2.4 bilion yang bakal dimanfaatkan oleh 440,000 isi rumah di bawah bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Jabatan Kebajikan Masyarakat merupakan saluran untuk membantu kumpulan sasar dengan pendapatan isi rumah RM 1,169 berbanding RM 980 sebelum ini. Pelaksanaan bantuan kebajikan masyarakat adalah selaras dengan senarai bersama concurrent list antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Negeri yang termaktub dalam peruntukan Perlembagaan Persekutuan Malaysia di bawah senarai 3 Jadual ke-9 Senarai Perundangan. 11 jenis bantuan JKM yang boleh dimohon dan syarat kelayakan, semua permohonan yang perlu dibuat perlu memenuhi kriteria dan kadar pemberian bantuan kebajikan berdasarkan kepada setiap jenis bantuan berikut. Yang pertama, bantuan kanak-kanak BKK. Yang kedua, elaun pekerja cacat IPC. Yang ketiga, bantuan OKU tidak berupaya bekerja BTB. Yang keempat, bantuan penjagaan OKU terlantar ataupun pesakit kronik terlantar BPT. Yang kelima, bantuan orang tua BOT. Yang keenam, bantuan am persekutuan BA. Yang ketujuh, bantuan anak pelihara BAP. Yang kelapan, bantuan latihan perantis BLP. Yang kesembilan, bantuan geran pelancaran GP. Yang ke-10, bantuan alat tiruan ataupun alat sokongan BAT. Dan yang ke-11, tabung bantuan segera TBS. Untuk info penuh, untuk maklumat lanjut, cara permohonan dan syarat kelayakan, Anda boleh klik link yang saya kongsikan di description untuk manfaat Anda. Terima kasih Malaysia kerana menonton.